Hai, assalamualaikum. Kembali dalam segmen Diary Amaz. Setelah sekian lama Nisa tidak muncul dengan Diary Amaz. Jadi apa yang menarik hari ini, Nisa ada peranti yang orang kata tak berapa baru, tak berapa lama untuk pasaran Malaysia. Tetapi orang kata apa, bolehlah dikenali jugalah, iaitu peranti Lenovo Moto M. Sebarang peranti daripada Moto tidak lagi dikenali dengan jenama Motorola, di mana syarikat Lenovo telah pun membeli syarikat jenama ini, dan segalanya akan dikeluarkan under ataupun di bawah jenama Lenovo. Jadi Moto tu sendiri telah menjadi orang kata apa, label model je lah. Itu apa yang Nisa percayalah kan. Jadi apa yang menarik hari ini, peranti Moto M ni telah pun dikeluarkan daripada kotak. Sebab kita takkan buat unboxing, anda telah pun melihat video pandang pertama dan juga membaca ulasan penuh di laman amaz.my. Cumanya untuk dari Amaz kali ini, Nisa nak buat sesuatu yang orang kata apa, lebih kepada pendapat ataupun first impression, impresi pertama Nisa sebagai orang, orang kata apa, sebagai seorang pengguna terhadap peranti Moto M ini. Baiklah, di kotaknya seperti biasa ia telah menyatakan beberapa fungsi asas ataupun fungsi utama pada Moto M ini, seperti paparan sebesar 5.5 inci HD penuh dan juga menggunakan 2.2 GHz octa-core processor dan kamera depan 8MP dan kamera belakang 16MP, serta ianya mempunyai fungsi kalis percikan air. Anda tidak boleh memasukkannya, orang kata apa, secara total di dalam air, tetapi ianya kalau terkena percikan-percikan air ke, hujan-hujan ke, bolehlah diselamatkan lagi. Baiklah, jom kita tengok dengan lebih lanjut apa yang Moto M bawakan kepada kita. Orang kata apa, peranti-peranti daripada Moto, apa Lenovo Moto ni, orang kata apa, mula memasuki pasaran Malaysia sejak akhir tahun lepas. Dan Moto M ini mula didapati, orang kata apa, saya rasa sejak awal tahun ini. Okeylah, kita lihat kepada dia punya rekaan fizikalnya di tangan Nisa. Menggunakan skrinnya bersaiz 55 inci, jadi ianya tidak, orang kata apa, terlalu besar dan tidak terlalu kecil. Dan seperti yang anda ketahui, jika anda menonton video-video sebelum ini di Dari Amaz, Nisa sentiasa mengatakan peranti dengan skrin bersaiz 5 inci sehingga 55 inci merupakan peranti dengan saiz yang sedap pada pegangan tangan, di mana ianya sesuai, tidak terlalu besar, tidak terlalu kecil. Bagi Nisa, ini adalah saiz yang agak ideal untuk kebanyakan peranti pintar di luar sana. Dan rekaannya mempunyai, orang kata apa, lengkungan untuk setiap bucunya. Ia tidak mempunyai rekaan petak, ianya melengkung. Tapi Nisa tak rasa Nisa suka sangat design macam ni. Dan pada permukaan belakangnya terdapat kemasan berwarna, kemasan apa ni, macam besi ke aloi ke, tak tahulah nak cakap apa. Secara fizikalnya, bahagian hadapan tidak mempunyai sebarang butang fizikal. Mungkin hanya orang kata apa, butang sesentuh di bahagian bawah. Bahagian kanan seperti biasa, butang untuk kuasa, butang kawalan audio menaikkan dan menurunkan. Di bahagian kiri terdapat slot untuk memory card ataupun SIM card. Bahagian bawah terdapatnya dock untuk pengecasan menggunakan sambungan USB Type-C. Okey. Bahagian atasnya mempunyai dock untuk earphone. Seperti biasa lah yang saya cakap tadi, bahagian depan ada kamera, di mana kamera hadapannya sebesar 8MP. Di bahagian belakang terdapatnya kamera 16MP disertakan dengan flash. Dan apa yang bulat di belakang ini adalah di mana anda mengesan cap jari. Jadi anda boleh setkan cap jari anda untuk tujuan security. Setakat ini tidak apa-apa yang menarik pada rekaannya. Sejujurnya, wah, ini memang kata apa, jujur pada hati, rekaannya agak biasa pada pandangan Nisa. Dan mari kita lihat di dalam pula. Dia punya antara muka UI seakan stop. Sesuatu yang orang kata apa, agak normal pada pandangan Nisa. Kita lihat. Dia ada butang pintasan ke setting di bahagian hadapan, di bahagian jam tu tadi, dan ianya anda boleh memintas kepada aplikasi Google Calendar juga. Okey, baiklah, peranti ini menggunakan chip pemprosesan MediaTek Helio P15, di mana saya rasa kebanyakan pengguna mendambakan atau menginginkan pemprosesan yang lebih pantas. Dan bagi penggemar audio ni, saya rasa mungkin ini adalah salah satu kelebihan pada Moto M ini, di mana ianya menyokong sistem audio Dolby Atmos yang mungkin memberikan pengalaman audio yang agak baik. Untuk kapasiti ketahanan bateri pula, ni saya rasa kapasiti baterinya agak besar. Not bad juga lah, boleh tahan sebesar 3050 mAh dan menyokong pengecasan pantas menggunakan sambungan USB-C tadi. Baiklah, kita sentuh kembali mengenai kamera, kebolehan kamera pada Moto M ini. Kamera hadapan sebesar 8MP, di mana ni saya rasa terdapat banyak lagi peranti di luar sana yang menawarkan megapiksel yang lebih tinggi untuk kamera hadapan bagi pecinta-pecinta selfie seperti Nisa khususnya. Baiklah, Nisa nak cuba dia punya
Boleh tahan. Okey, Nisa menggunakan fungsi untuk orang kata apa, beautification ataupun mencantikkan tanpa memerlukan sebarang filter tambahan. Kita menggunakan apa yang ada pada kamera saja. Okey, mari kita selfie jap. Macam Zalna. Okey, dia mempunyai fungsi untuk mencerahkan lagi gambar. Di mana Nisa rasa boleh tahan dia punya hasil, tetapi pada pendapat peribadi Nisa, ianya nampak terlalu mempunyai penuras ataupun terlalu, orang tahu itu gambar ini mempunyai filter. Kita turunkan lagi dia punya level aras, dia punya cantik dia tu, kita ambil level 2 je. Ianya boleh menghasilkan selfie yang baik bagi pencinta selfie kerana ianya mempunyai efek melembutkan image di mana muka anda akan nampak sangat flawless dan cerah dengan fungsi brightening image itu tadi. Tapi bagi Nisa, Nisa merasakan bahawa fungsi yang melihatkan anda terlalu nampak berfilter sangat pun tak cantik juga. Sekarang ni apa yang kita dambakan sebagai pencinta selfie ialah kamera yang menghasilkan gambar yang cantik, cerah, jelas tetapi tidak terlalu nampak palsu. Serius, jika anda ingin kelihatan sangat flawless, anda boleh mengambil kira ya mengenai phone ini. Kamera hadapan boleh tahan sebab Nisa mungkin Nisa pernah mencuba kamera yang orang kata apa, jauh lebih baik daripada segi kualiti kameranya. Okey, untuk kamera belakang yang sebesar 16 megapiksel ini pula, setiap kali Nisa snap gambar tu, ia akan menyuruh pengguna untuk hold the phone steadily di mana kita tidak boleh nak bergegar-gegar untuk menghasilkan gambar yang lebih stabil dan jelas. I mean, kebanyakan daripada kita lebih suka kamera yang kita boleh snap gambar right away atau orang kata apa, kita just snap gambar tanpa perlu menunggu atau nak hold kamera tu sebab kita orang kata apa nak cepat dan gambar nak kena jelas. Jadi terdapat orang kata apa pilihan lain di mana kameranya lebih stabil. Tapi tidaklah Nisa katakan peranti Moto M ini orang kata apa teruk sangatlah. Okay, just nice. It just memberikan pengalaman yang agak sederhana bagi Nisa. Tapi dengan harga RM1,199 bolehlah, okeylah bagi pendapat Nisa. Ini pendapat peribadi ya, jangan kecam. Dan untuk ulasan yang lebih detail, lebih orang kata apa teknikal, anda boleh baca di laman amaz.my. Hanya pergi ke laman amaz.my dan anda boleh search Moto M. Terdapat beberapa artikel yang di situ yang boleh mungkin membantu anda untuk mendapatkan orang kata apa penjelasan yang lebih mengenai peranti Moto M ini. Apa yang Nisa buat hari ini di Dari Amaz adalah semata-mata orang kata apa pendapat peribadi Nisa sebagai daripada angle yang kurang teknikal dan kurang orang kata apa kurang in-depth sangatlah. Jadi itu saja daripada Nisa mengenai peranti Moto M daripada Lenovo. Diharapkan kita akan bertemu lagi dalam segmen Dari Amaz yang lain, mungkin peranti lain ataupun mungkin kita ada topik yang lain. Jadi jika anda mempunyai sebarang cadangan atau komen, boleh komen di bawah. Okey, dan jangan lupa langgani saluran YouTube kami, baca laman amaz.my untuk pelbagai lagi artikel lanjut mengenai peranti-peranti dan sebagainya. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!